Hello, Assalamualaikum. Welcome back to our channel. So, hari ni saya berseorangan lah sebab husband tak ada kan, husband balik jini. So, Fila seorang je. Tapi, cuba tengok Fila nak buat apa hari ni. Fila nak buat Shein haul. Fila tak letak atas kat lho. Ini barang-barang yang Fila order. Okay, jom kita tengok apa yang Fila order, apa yang Fila beli. Ni front casing. So first casing, yang ni yang sebelum ni yang Fila pakai. Ni Fila dah pakai satu dekat full. Ada empat lah Fila beli yang Fila pakai sekarang. Lepas tu tiga ni. Semua nak pink-pink, pasal satu je hitam. Lepas tu kasut, tapi tak nak tunjuk lagi lah kasut ni. Ini buat baju dulu. Bag, tadi kena tunjuk kenapa kena beli bag ni. Mangkuk, mangkuk tempurung pun beli, order. Lepas ni nak letak yogurt. Macam-macam lah dia nak guna sangat. Baju putih. Sebab baju Fila, baju putih Fila dua, Fila tinggal kat sini. So Fila tak ada baju putih. So Fila order. Kat belakang dia macam tu. Sekejap lagi Fila try. Nak tengok tak? Fila try. Lepas tu kasut. Sekejap lagi Fila tunjuk. Ini apa ni? Ini apa ni? Ini kasut juga. Lepas tu another t-shirt. Ni pun t-shirt. So, Fila nak cari. Yang ni apa ni? Tada! Ni skirt. Okay. Skirt ni kita nak pakai. Tutup. Aku takut. Takut dia besar sebab kat pinggang. Sebab selalunya kalau beli memang akan besar kat pinggang. Sebab pinggang bila kecil, ih besar ha? Dekat pinggang tu. Tapi tak lebih besar sangat. Okey lah. Macam mana apa tak nampak pun. Skirt ni boleh tak apa, tapi Fila boleh pakai belt. Nak pakai yang ni, sesuai ke? Pakai yang dengan yang ni. Tak tahu semua je. Tapi kita try. Okay, kita try. Ya, kita tukar. Lepas tu kat belakang ni dia ada macam tu kan. So kalau macam besar, agak-agak macam ni. Besar sangat lah ha, macam tu kan. So boleh dah. Boleh lah ikat. Eh susah lah nak buat macam ni. Boleh je. Haa, cantik lah. Macam tu. Tapi sesuai aku pakai dengan skirt ni. Tak nampak pun tak. Dalam kamera tu dah tak ada. Cermin panjang tak ada. Eh cantik lah. Sesuai lah. Sesuai tak? Lagi bila sesuai lah. Kan? Okay. Cantik lah weh, apa Fila suka. Okay, lepas tu ada satu. Oh ni lagi satu baju putih. Yang ni, yang ni kan macam boleh macam diikut badan sikit. Tapi yang ni yang tak ikut badan lah. Yang ni yang ni biasa. Yang ni yang biasa. Lepas tu cantik. Eh, comel. Warna pink. Dia macam
Ni macam macam ni letak dalam ni kan, kena nak pakai riang ni. Macam pekerja ni Joy, macam pekerja waiter, macam waiter je pilih. Ni tak suka warna pink ni, macam meow. Tapi Fira tak nak pakai dengan yang ni lah. Fira nak pakai dengan seluar sebenarnya. Okay. Okay, next. Oh, boleh bubuk lah. Senang. Ni legging sebab ada satu skirt tu dia macam ada belah. So, Fira macam kena pakai dengan legging lah. Ni, ni apa? Ha, ni apa sama. Sekejap, nak tunjuk yang skirt yang ada satu tu yang ada belah tu. Betul? Eh, ni seluar. Besarnya. Seluar ni besar sangat. Saya nak cakap seluar yang besar. Memang nak cakap seluar yang besar tapi yang tapi ni kecil-kecil besar sangat tu. Ni cakap seluar. Macam mana cakap seluar lah. Ni skirt pun tapi pendek. Okay, set. Kalian nak tunjuk macam mana kalian nak pakai. Tadah. Seluar kat dalam tu. Okay, lepas tu kalian nak pakai dengan kasut ni. Gigi tau saya beli. Sebab dia kan macam, tapi Fila akan pakai legging tu. Yang legging tu sebab Fila nak pakai dengan skirt ni. Tapi tak tahu pulak macam pendek sangat. Nak mana nak Fila hui. Tapi tak suka macam benci pulak skirt ni. Macam pendek. Macam tu. So dia tak ada lah nampak kaki kat bawah tu kan. Dia belen je. Set dia tak nampak semaknya. Tapi tak ada lah, dia tak ada lah pakai seluar pun. Kalau aku pakai seluar, seluar lain lah. Komen okey, okey ke tak okey. Dia orang pakai macam tu waktu fall. Macam musim fall. Kat Malaysia ni ada kau musim fall. Musim luruh. Sungguh. Musim luruh. Ada kau. Malaysia tak ada. Tapi nak bergaya. Kau pun nak lepas. Okay, next. Ni pun sama. Fila akan nak pakai dengan boots ni. Sebab dia ada belahan kat situ. Dia macam tak, tak macam labu sangat. Sekejap Fila try, okay. Tadaa. Abaikan seluar tu ya. Fila akan pakai legging. Apa je lah. Macam kalau dalam masa kita merancang tu dia macam wow. Tapi bila pakai macam okay, next. So ni tadaa. Cuba jom ni belum ada tu. Sekejap tu nak try yang ni pula, okay. Tadaa. Macam tu. Macam tu.
Sebab bila tengok dia tak ada lah. Ni macam nampak saya singkat jugalah. Feeling ingat sampai sini ya, sampai berlali. Tapi okey lah kalau pakai dengan boots ni dia tak nampak lah kaki. Macam yuh, cowboy. Okay, next. Kasut ni kena buka. Lepas tu, ni apa ni? Oh, ni. Okay. Ni kembang ni. Ni baju sejuk, aku akan blazer. Bila yang akan blazer? Kembang. Nak ke mana? Pendeknya okay. Tu belakang tu terbahang. Tapi Fila nak pakai dengan ni. Okay, sekejap Fila try. Okay. Bus. Dia baju sejuk lah. Dia material dia sebenarnya baju sejuk bukannya blazer, dia bentuk macam blazer tapi sebenarnya panas mampu ni kalau pakai kat Malaysia pada pakai hat ni. Besar pula tu. Tapi pula ada lagi satu, warna macam nak warna apa yang tu, warna macam nak peach, bukan warna macam ni. So Fila nak pakai dengan yang tu je sebenarnya, bukan nak pakai dengan yang ni. Yang ni nak pakai dengan benda lain tapi okay. Okay, next. Ta-da! Yang ni okay, Fila nak try seluar baju tu yang besar tu. Okay, kedua. Tak sangat pula. Okay. Besar banget baju seluar ni. Tapi okey lah. Kan? Okey tak? Besar tapi cantik lah. Fila suka. Sekejap. Dia ada kasut. Ini kasut. Habis maknya Fila dah try kasut ni semalam. Tapi kasut ni besar. Kasut ni 39. Fila pakai 37. Nak pergi kerja. Ini kasut dia. Sorry bila angkat macam ni tak senonoh. Bila nak tuju. Tiba. Tapi dia besar ke sini. Tak sikit je lah tapi pun penat dah tukar ni inner ni sebab kan macam kalau pakai yang macam tadi tu duduk macam tu kan, so kita nak tutup lah kalau macam Fila nak pakai turban ke nak pakai tudung kan, macam tu kita nak belajar lah sebab kadang-kadang jujur Fila cakap kadang-kadang Fila lupa kan nak pakai tudung. Macam Fila nak pakai tudung tapi kadang-kadang macam sebab dah biasa kan keluar tak pakai tudung. So macam kadang-kadang tu macam lupa. Macam lupa lah sebab kita dah duduk biasa tak pakai tudung. Macam apa faham kan. So kita kena berjina je nak pakai. Macam kadang-kadang nak pakai tudung tapi nak pakai tak. Kalau tak pakai tudung pun saya nak pakai turban kan macam ni. Tapi baju tak ada, baju ketat kan pakai baju ketat, dia pakai baju ni kan. Tu macam tak ya lah macam tu. So tu yang Fila beli baju besar-besar kan. Fila try baju ni juga. Somel lah. Cuma kan. Rasanya Fila dah pakai semua. Oh ada lagi satu. Lepas tu mana lagi? Yang ni Fila tak pakai. Yang ni Fila tak tunjuk. Yang ni pakai tu. Eh lah, tengok baju biasa je pun. Lepas tu ada lagi satu. Mana? Sekejap aku juga dah kena memah kat sini.
Dia pernah nak try yang ni. Tada! Seluar je. Seluar dengan vest ni. Tapi Fila akan pakai baju putih kosong tu kat dalam. Eh, pakai macam ni pun okey. Cuma warna tak sama. Warna hitam dia tak sama. So, dia nampak ni sikit. Penat lah eh. Lagi. Ni yang labu ni yang dalam ni. So macam tu lah. Faham? Macam tu. Lepas tu, lepas tu, lepas tu. Lepas tu. Dia lagi salah. Kau nak pergi mana ni? Nak pergi lah sebenarnya. I nak you all of tibat eh. Selesa dah ni. Jangan ada sebab ni. Macam ada perangkat je. Okay lah. Okay. Itu saja untuk baju. Okay. Bab baju habis dah. Okay. Ini satu je yang Bila tak tunjuk. Bag. Sekarang Bila pakai bag ni. Tapi bag ni Bila sayang sebenarnya sebab bag tu boleh dekat Italy ya, Italy tu kan, Spain katanya. Ni kat mana? Kat Barcelona ke? Spain tak lah dulu. Antara dua tu lah. So Bila tersayang mana bag tu. So sebab Bila selalu bawa barang berat, so Bila belilah bag baru. Bag muka senang nak buang macam-macam. Okay, lepas tu Filo ni suka bawa macam-macam. Bawa macam-macam dalam beg tu. Aduh, macam kecil je weh. Macam beg Filo ni besar. Eh, aku ni besar. Lepas tu Filo belilah yang ni sebab mudah nak letak. Nak letak dalam ni kan. Dia macam ada banyak compartment. Ha, macam boleh letak macam-macam. So tak ada lah bercampur habis barang-barang tu. Macam Filo ni memang aku bag ni ada yang ni kat dalam. Lepas tu itu je lah. Memang Filo kadang-kadang main buang. Macam aku tengok ni duk penuh dalam tu. Ni chop mohor. Chop kedai pun duk dalam bag. Sebab sekejap lagi pi bank lah. Pi tu pi ni nak kena ada ni nak chop kan. So letak dalam tu. Mana lagi hat natang chop tu mana? Nama apa yang letak mana? Oh, dia ada dalam tu kat. Haa. Ni. Ya Allah. Ni. Nak tu mana? Ke dalam ni. Tak sini. Tak sini ke? Haa, tak sini. Haa, tu. Macam. Lepas tu ni conditioner. Mau pergi bubur tang tu. Lepas tu ni sabun. Filo masuk toilet tak boleh yo, tak pakai sabun. Memang kena pakai bawa sabun. Ha, memang tak boleh tak pakai sabun. Sebab Filo kan jarang guna public toilet. So kalau guna public toilet memang tak boleh, tak boleh. Otak dia duk fikir macam-macam. So memang kena bawa sabun sendiri. Kadang-kadang kan mana ada toilet public yang sediakan sabun sangat kan, tak banyak. So kena bawa sendiri. Sikit-sikit serabut sangat pun tak boleh kau. Kunci. Eh, ada lah Filo beli bag untuk kunci. Katanya bag ni Filo akan letak dalam. Macam tu. Faham. Lepas tu ni Filo beli yang ni senang. Untuk kunci tu. Dia senang. Maksud macam so macam tu je. So nak buka. Okay, ni warna pink. Ada ni. So boleh letak kad. Ni checkbook. Orang kaya.
Lawak aja. Duit, duit tak pernah ada. Fila tak pernah pegang duit. Fila tak pernah pegang duit. Fila apa-apa bayar online, bayar pakai kad, tak pernah ada duit. Ni lighter, saya tak merokok ya. Saya tak ada siapa merokok. Tapi bila buat lighter sebab bila suka cucuh. Bila suka ni lilin, nyalakan lilin, dia suka wangi-wangi gitu kan. So Fila akan ada lah ni. Apa tu? Lighter, nak nyalakan lilin. Kita nak tunjuk apa. Situ cikgu yang kad ni kita nak letak kat mana? Letak kat luar ni senang sikit. Lagi apa lagi? Tapi laptop ni saya tak muat je. Ada orang kata kat Fila, Fila bawa beg besar tapi laptop tu pegang kat tangan. Kat tangan macam ni bawa beg. So macam awak tak letak je dalam tu. Betul je kok. Tapi sebab tak jadi berat, berat sangat. Tak muat pun. Tak muat lah. Kalau nak pergi kerja kena bawa ke mana pun. Apa lah bag ni? RM60 je kan. Aku tak ada lah rasa macam ni sangat kan. Tapi putih mampu apa tak dapat. Harap-harap tak putih. So bawa satu bag. Ya, tak ada dah. Itu saja. So apa, jangan lupa komen pasal baju-baju tadi, okay? Kalau ada hampa ada jangan. Oh, Fila pakai lah yang tu dengan yang ni. Hampa abang tak kat Fila. Thank you. Bye-bye. Jangan lupa like, comment and subscribe. Okay. Assalamualaikum.